Peguam Negara Tan Sri Apandi Ali mengesahkan pihaknya telah mengemukakan rayuan semakkan semula hukuman dijatuhkan kepada 9 daripada 14 individu yang terbabit dalam pencerobohan Lahad Datu Sabah 3 tahun lalu. Rayuan dikemukakan sehari selepas keputusan dibuat Hakim Mahkamah Tinggi Stephen Cheung Hian Guan pada prosiding di Penjara Pusat Kota Kinabalu Sabah 26 Julai lalu. Pihaknya telah mengemukakan bagi semakkan semula hukuman terhadap semua tertuduh. Memang kita dah file lah notis rayuan kerana pada pandangan kita hukuman penjara itu tidak bertepatan dengan kesalahan yang berlaku. Sebab dalam peruntukan undang-undang dia boleh dihukum death sentence lah, hukuman mati. Jadi kita akan meraih supaya dikenakan hukuman mati. Sekurang-kurangnya ke atas ketua-ketua mereka. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Perasmian Persidangan Pendakwaan Tahun 2016 di Kuantan, Pahang. Turut hadir Ketua Pengarah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, Dato' Zulkifli Ahmad. Pada 26 Julai lalu, Hakim Stephen Chang, Hian Guan memerintahkan 9 tertuduh dalam kes Lahad Datu menjalani hukuman penjara seumur hidup selepas didapati bersalah melancarkan perang terhadap Yang di-Pertuan Agong.